Sekarang amal balik itu bagus semua. Tahu. Awak ada cuba? Oh, mana saya ni tiap-tiap minggu makan sup tu. Yalah, tapi nasi tak boleh. Tak payah nasi, jangan ada ni. Cuma Sup tulang. cuma dah makin biasa. Tulang tu saya sampai saya simpan seminggu. Yalah, saya sampai sebulan. Sampai putih. Ya. Ambil minyak air. Semalam awak buat, kenapa banyak lama? Macam mana? Semalam awak buat lah. Okey. Apa yang awak buat? Sekarang ni semalam okey, sekarang ni sepatutnya proses polis ni hanya sekali hari. Kalau 2 orang. 2 orang lah. Kalau 2 orang sekali hari yang dah ikut step lah. Masa awak seorang semalam? Kalau kata saya seorang pun paling tinggi saya sehari. Sehari? Sehari siap untuk proses polis. So semalam dah siap belum? Semalam kira dah siap, tapi bila hari ni saya tengok tak cukup. Mana tak Saya cukup? punya kehendak. Mana tak cukup? Maknanya produk yang saya keluar tu saya rasa tak cukup. Mana yang tak cukup? Tengok, saya nak macam ni punya licin. Rasa tengok. Jadi saya tengok tak cukup. Sebab kenapa dia jadi lambat tau? Sebab bila kita permukaan macam ni, permukaan macam ni, lepas tu kita punya kompresor ada sikit problem. Kompresor ada problem. Ya, kompresor murah. Ni ada keluar. Ini keluar lah. Minyak keluar lah. Ya, okey. Jadi saya tak cukup lah saya tengok. Saya kena lagi sekali. Ya. Tak apa. So sekarang dah cukup belum? Sekarang ni untuk compound saya tengok sudah okey. Hanya saya nak untuk main second compound lagi. Masuk lagi satu compound. Lagi satu compound. Ini compound masuk dalam badan ke? Ini ke mana compoundnya untuk first yang kasar sikit. Yang Kasar, dia akan masuk dalam body. dia takkan masuk body. Hanya dia potong. Dia potong clear. Oh, dia bagi licin lah. Dia licinkan lah. Contoh macam ni kan. Dia akan potong, dia bagi licin macam ni. Nampak? Oh, dia potong lah compound tu. Compound tu macam sandpaper lah. Tapi kita nak lagi halus, saya bawa bubuh lagi satu compound. Ya. Nanti last petang lagi saya bubuh Okey. Ini bila dah cat, berapa lama boleh tahan? Ini okey. Mengikut penjagaan tuan punya kereta. Ikut dia jaga. Kalau betul dia jaga tempat air redup, tempat teduh, 5 tahun confirm. 5 tahun boleh tahan. Boleh tahan. Redup. Tapi kalau matahari tak boleh. Matahari mungkin dia akan Pudar. setahun ataupun setahun lebih dia pudar sikit, masuk polish baru dia naik balik. Oh, mana pudar boleh polish balik. Dia pudar boleh polish balik. Mana kalau dia pudar hanya di luar sajalah. Keluar saja. Tapi itu pun kalau kata Ya. ada masalah dia punya part sikit sebab itu bukan luar dari tulang no. Ya. Mana orang dulu dah cat. Kenapa tau? Tak sama tau. Kadang satu kadang Orang dulu dah cat tak sama. Kita tahu orang dulu cat macam mana. Apa kena mengena? Dia akan menjadi efek tak mana tahu. Okey, sekarang ni kita dah buat kita dah ikut kita punya step. Jadi kalau dia terlampau dia jemur terlampau panas, mungkin cat yang dulu dia keluar balik dia rosak. Oh, cat dalam tu rosak. Jadi kalau nak cat betul awak kena bersihkan lah cat lama. Kalau selalunya kita takkan ambil risiko macam tu, dia ambil kos macam tu. Kalau ikut dia punya proses memang macam tu. Kena buang habis semua. Buang pakai asid semua, buang Itu berapa harga tu kalau orang nak macam tu? Oh, itu Mahal. dulu kita buat sampai 13,000. 13,000. 13,000 untuk segi kereta. Itu dulu punya harga tu. Untuk apa? Okey, sekarang 13,000 untuk? ada setengah customer dia sayang kereta ni. Ya. Okey. Kereta ni dia dah cat. Ya. Tapi dia cat dah rosak. Ya. Jadi dia akan bagi kami dekat ni bengkel. Ya. Dengan toki saya lah waktu tu. Ya. Dia cakap saya tak mau ini cat. Saya mau dia orang buang balik ini cat. Saya mau serupa dia keluar kilang. Wah. Mana okey. Keluar. Bermana awak kena keluarkan itu cat? Kita mana kita bengkel tengoklah dia harga semua setuju. Oh okey kita start. Berbelas ribu. Berbelas ribu. Tapi dia baru keluar kilang. Kenapa tak cat atas? Faham? Okey sekarang ni setengah kereta. Okey. Satu. Okey tengok Kita mau punya step keluar kilang. Kalau keluar kilang tak apa, kita tak masalah banyak. Selalunya dia akan hantar selepas keluar kilang katalah dia pakai 2-3 tahun, dia tak mau warna tu, dia pergi hantar back workshop. Dia bagi orang workshop buat. Kita tak tahu sekarang ni proses orang yang kedua tu, second tu. Oh, ada workshop lain. Kalau dia baru tak apalah. Kalau di mana tak apa. Mana kita Okey. tahu proses macam mana. Mix dia macam mana. Ya. Adakah dia ikut standard. Ya. Okey, ini workshop di Bandar Pengkalan Indah, Stesen 18 Ipoh. Kalau you Google 99 Speedmart
Bandar Pangkalan Indah. Ini di belakang saja. Speedmart itu sana. Ini di belakang ni satu deret. 2 blok. Ini blok hujung. Jadi agak kosong lah. Itu dia Mercedes saya di sana. Mercedes saya akan dicat juga. So saudara baru kita ni, orang lama dah, orang asli Semai yang masuk Islam. Saya punya taste. Saya punya produk peluang. Dia ni nak buat untuk puas hati, kepuasan. Ini sebab channel kita dinamakan kepuasan. Kerana dia tak puas. Customer mungkin puas, tapi awak tak puas. Ini dia. Ini orang seni. Sini ada 5 kedai, tapi dia orang semua pilih, orang menunggu ni. Hari ni keluar, ada kereta sudah masuk. Kereta yang akan masuk kereta apa? Tadi dah masuk, dia pernah pergi hantar welding sini. Hantar welding. Hyundai. Apa model Hyundai? Model sedan lah. Sedan Hyundai. Tahun Berapa charge? 2000 atau 2005. Berapa harga cat? Itu untuk cat luar saja. Ya. Mana kita pun tak buang cat apa semua. Ya. Hanya kita repair benda tu. Saya ambil dalam 2,500. 2,500 juga. Ya. Warna apa dia buat? Silver 2K. Silver metallic 2K. Okey, nanti kita akan rakam silver 2K metallic. So ini dia sampai dia puas oh. Sampai dia puas. Oh lama. Saya produk sama keluar macam ni. Lemau semua. Belum wax lagi ni tau. Apa? Belum wax lagi tau. Ini belum wax lagi. Mana sekarang kalau boleh saya nak produk sini keluar macam ni. You nak Kepuasan saya nak macam ni. ini awak punya standard. Standard. Mari kita tengok dan dekat standard dia. Okey, ini standard dia. Alright. Ini standard kaum kita ni. Dia sendiri tak ada puas hati. Ini macamlah kita mau seorang seni. Sepatutnya sudah siap tapi dia bukan kira wang. Dia kira kepuasan ni. Tadi saya datang balik pukul 9 berapa saya sampai. Sepatutnya sudah siap. Sepatutnya hari ni sekarang ni kain sudah pasang barang. Dah pasang semua tapi awak tak puas hati lagi. Awak tak puas lagi. Tengok ni ada bintik sikit lagi. Untuk kompresor ni dulu. Kompresor. So macam mana ni? Polish lah. You kena polish balik. Pakai itu compound lagi. Pakai kompon. Sampai dia hilang. Okey, sini ada bintik sikit. Kita takkan puas hati lah Kita takkan puas hati nampak bintik-bintik ni. Yang lain you tengok. Sebab itu berpunca daripada apa ni kompresor nak kena. Yang lain kita tengok macam mana. Okey. So dia ada sampai tu. Kompresor Okey. 2,500 ni ada satu kereta lagi akan masuk Hyundai. 2,500 silver. Dia mau silver. Dia tengah welding. Dan sikit dia sampai ini keluar. Itu pun dalam seminggu. You siap dalam seminggu. Saya main target dia dulu sebab saya tengok cat dia ada damage sikit. Saya bagi dia seminggu lebih sikit lah. Saya bagi customer. Tapi saya sendiri punya target dalam seminggu saya kena siap. Dalam seminggu dia siap. Dalam seminggu saya kena siap. Oh, ya, Saya punya target. Tapi cuma saya bagi customer, saya beritahu customer, bagi saya masa seminggu lebih sikit. Okey, seminggu lebih sikit. Tapi saya punya masa 2,500. Dalam sebulan dia ambil 10,000 dah. Sebulan. Inilah siapa nak jadi apprentice boleh belajar seni dia. Welcome. Tapi ini Sifu lu jangan main-main tegas, dia amat tegas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya kena tegas. Ya. Sebab saya dah rekrut dalam 20 orang, 5 orang yang lepas. 5 orang yang lepas, satu di Jepun, satu di Seremban buka bengkel, satu di Kuala Lumpur buka bengkel sendiri, lagi 2 di Ipoh buat kontrak di Proton. Ya. Yang lain gagal. Yang lain semua gagal. Sebab kita berapa lama boleh tahu orang? Mama ni dia punca gagal sebab kita tak fokus satu, Tak fokus. minat tak ada. Tak ada minat. Seni itu tak ada hal, itu tolak tepi. Janji mau ada minat. Minat dan tumpuan. Jangan minat dan tumpuan fokus, insya-Allah boleh jadi. Ya. Berapa cepat kita boleh tahu orang tu tak ada minat? Sehari? Dia selalu saya akan bagi masa 3 bulan. Tapi dalam sebulan pun saya dah tahu dah ada minat. Dalam sebulan sudah tahu orang ini tak ada Ya, minat. kalau kata dia tak minat dalam sebulan saya akan cakap satu Lu che lah. Bro. Leh hoi che lah itu Bro, kalau
Kalau rasa agak-agak tak boleh, tolong jangan buang masa saya dan jangan buang masa bro. Jangan buang masa bro. Ha. Ya, jangan buang masa bro. Tolong cari kerja lain. Tolong cari kerja lain. Ya. Sebab saya tak boleh simpan orang yang tak berminat tetap. Ya, ini kerja. Oh, ada orang sanggup mengajar. Dia pun perlu bekerja. Dia 1 bulan 4 kereta. Kalau dia ada seorang 2 orang lagi, sebulan boleh 10 kereta. Ya, kalau Dan ikut boleh resep- buka bengkel. Ada sebelah lagi kosong. kalau ikut Boleh sewa resep, sini. ikut tengah rentak. Dan kita boleh buat car rental. Sesiapa yang bawa kereta sini, kita sewa balik kereta keluar supaya dia tak patah kaki. Ini konsep barulah kita ni. Ya. Macam. Okey, dia pergi solat. Alright. Okay. So itu saja. Kita rakamkan di sini. Kita akan turun kat TikTok dan juga YouTube dan Facebook. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tempat di Bandar Pangkalan Indah, Ipoh, Stesen 18, Ipoh. Salim, boleh message saya kalau mau lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, orang minat lah.